Ni ketam masak apa ya? Ketam masak lemak untuk Mega. Mega tak okay, boleh pedas, tak campur. Yang ni ketam masak? Masak dry curry. Dry curry. Ini dry curry kan? Oh. Kita panggil shell up daun pisang. Oh. Wih, bosannya gelang ni. YouTube ah, nanti. Abang, kita pun famous. Famous. Abang, kita pun famous. Abang, saya tak terus je. Abang, kita nak tengok. Ni popo. Hari ni rumah penuh dengan tetamu. Bukan tetamu pun, adik-beradik dengan anak buah je. Boleh kosong lagi. Saya nak mengarut situ. Tak apa, duduk dulu. Bye. Shell out daun pisang. Besi kampung. Besi ketam. Ketam telur udang. Masin. Udang. Udang. Ketam. Dry curry. Dry curry. Udang. Udang. Udang tepung. Udang tepung. Udang tepung. Batu ni apa? Kangkung eh, kangkung. Kari. Kari apa ni? Kunyit. Ada kunyit. Lepas tu ketam ni. Lemak masak kuning. Lemak kuning. Kecilnya. Okey, kita lah. Siapa baca doa dulu ni? Okey, Abang Abel. Ustaz. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa zukna khairu minhu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Jemput-jemput semua. Ambil makan dulu. Udang dia mantap. Boleh makan kau? Tak makan lah. Mangkuk ni sabi eh? Abang punya. Mana sambal? Sambal. Tu, mana sambal lah. Sambal habis dah. Tahu mana? Makan sayur tu juga. Salut ni sambal tu. Ya tak apa, balik macam ni pun. Tu baju mama. Tak boleh makan sambal tu sedap. Iyalah. Angah buat tu tak. Kalau tak buat. Nasi kaku dengan sambal. Ini mula ya. Sayur dia. Ini mula ya, Pak. Ini mula. I don't wanna seem it, I don't wanna panic.